Pelakon wanita Betty Banafe dan adiknya, Datuk Syakib Abu Bakar Banafe, dinasihati untuk berhubung dengan Jabatan Peguam Negara AGC bagi mendapat penjelasan lanjut berkenaan beberapa laporan kes pecah amanah dan penipuan dalam syarikat adiknya yang telah diklasifikasikan tiada tindakan lanjut NFA. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman, Datuk Seri Ramli Muhammad Yusof berkata pihaknya sudah pun melengkapkan kertas siasatan kes itu serta menyerahkannya kepada AGC sebelum ini untuk tindakan lanjut dan pihak AGC telah mengklasifikasikan kes itu sebagai NFA. Bercakap kepada Bernama selepas mengadakan pertemuan bersama Betty dan Syakib di pejabatnya, beliau memaklumkan sekiranya ada ketidakpuasan hati berkenaan dengan keputusan daripada AGC, mereka perlu menulis kepada AGC untuk mengetahui punca kes tersebut diklasifikasikan NFA. Syarikat perkapalan milik Syakib mengalami kerugian besar mencecah ratusan juta ringgit akibat dakwaan penipuan dan penyelewengan yang melibatkan pengurusan tertinggi syarikat. Pada 8 September, Datuk Seri Ramli memaklumkan terdapat 14 laporan polis telah dibuat oleh penama Datuk Syakib Banafe dan 4 penama lain di mana semua laporan tersebut disiasat oleh pihak polis melalui 2 kertas siasatan di bawah Seksyen 409 Kanun Keseksaan dan Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Namun, siasatan di bawah Seksyen 409 Kanun Keseksaan telah selesai dan kes diklasifikasikan NFA oleh AGC pada Jun lalu selepas didapati tiada keterangan yang mencukupi. Sementara itu, Betty yang ditemui selepas pertemuan itu berkata mereka menerima nasihat yang diberikan PDRM dan akan mengambil langkah seterusnya dengan menghubungi AGC.